بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وبعلوم مشايخنا في الدارين آمين. Kata musannif rahimahullah wa furudul ghusli al-wajibi an-niyatu. Kata musannif rahimahullahu ta'ala wa furudul ghusli wa isti'naf tu dan bermula segala fardu, segala benda yang mesti, segala perkara yang mesti, segala rukun. Kalau kita pakai makna segala rukun pemboleh supaya kita lain-lain, tapi Imam Maturidi tu ya dia pergi ikut lain, dia pergi ikut rupa kata Nabi umum sikit. Tak apalah, kita terjemah dengan cara umum je. Wa furudul ghusli dan bermula segala fardu, jadi segala perkara yang wajib al-ghusli bagi mandi. Bila kita mandi, apa tak wajib atas kita? Itu rukun-rukun nak mandi dia. Rukun hak mandi dia. Itu dalam. Dia dalam dia tak boleh nak macam tadi. Al-wajibi sifat pada ghusli. Segala fardu bagi mandi, mandi yang wajib. Mandi yang wajib, ya. Mandi hak wajib. Pakak sunat, hak sunat pun jela juga. Pakai rukun ni juga. Tapi sebut wajib saja tu pasal apa? Dalam dah. Kauluhu al-wajibi ay al-wal-mandubi ni. Al-mandubi. Mandi yang wajib dan mandi yang disunatkan dia. Wa ni atau pada al-wajib tu lah. Ya. Mandi hak wajib pun pakai rukun ni. Mandi hak sunat pun pakai rukun ni. Ha, gana. Tak ada sebut berapa. Dia sebut al-wajibi saja. Fa fi kalamihi iktifa'un. Itu dia. Maka. Itu. Maka sabit. Fa sabitun fi kalamihi. Maka sabit pada cakapannya. Nyo musanneh. Al-musanneh. Lagi kecep pen musanneh ni. Iktifa'un. Terpada bagi, terpada masuk lebar boleh iktifak apa bagi, tu terpada, tercukup. Ni kalau panggil kecek tak jalan tercukup, sebut so tu mada kerana hak lain dia masuk dah. Orang panggil tak jalan iktifak, terpada dalam hi iktifakul iktifak ala haddi sarabi la taqikumul harra ay wal barda. Tu gitu. Ala hadi ay ala tariqi. Jadi ala takluk pada tempat takluk fi dia. Maka cakap pemusan iktifah untuk ada pada cakap pemusanah. Sabit ia pada cakap pemusanah. Sabit itu ala hadi. Jadi ala tariqi atas jalan, atas jalan kaedah sarabila ya pakai kiyah. Dia panggil Allah Ta'ala sebut sendiri dalam ayat Quran rupa iktifak ni. Bagai ulama pun pakai kiyah atas jalan dia tu laku. Tu apa sarabin? Sarabila taqikumul harra. Segala baju itu, segala pakaian, segala baju itu taqikum menjaga ia sarabin. Kum akan kamu. Baju-baju tu menjaga akan kamu. Menjaga al-harra. Yani anil-harri. Menjaga daripada panah. Allah. Ada ayat Quran tu surah apa? Surah Nahl. Surah An-Nahl. Segala baju tu menjagakan kamu daripada panah. Pasal je. Ay wal-barda. Arti. Dan akan daripada sejuk. Wal-barda ay anil-barri. Bardi.
Pakaian ni jagamu daripada panas dan daripada sejuk. Aduh. Maka boleh jaga daripada panas, sejuk punya lah kau. Muka ada tudung badan ni kan. Kalau gitu kecek atau lah iktifak tu orang panggil. Kecek atau lah iktifak. Kata nak rak tak boleh lah. Nak tolak tak boleh lah. Tak ada boleh. Ha. Dia kata bermula segala fardu mandi yang wajib dan sunat. Mandi wajib dan mandi yang sunat. Mandi ni, mandi yang bahasa syarak ni, mandi wajib, mandi sunat ni, ada rukun dia. Berapa? Tiga atau dua. Atas jalan besar ni sebut lepas. Tu. Tu kilah tu. Imam Rafi'in Nawawi. Mungkin ada kilah bila. Kilah bila rukun. Lagi akan datang lah. Kita kau mungkin lagi. Tu. Dalai katakan nasab ni. Tak baca tak. Tak ada nampak itu mana. Dia bahas gitu je. Tu. Ha, tengoklah apa furudul ghusli muraduhu yang kata bermula muradnya murad bagian musannaf murad musannaf maksud musannaf murad murad bil fardi murad dengan fardu sini murad dengan fardu sini furud furud ni murad dianya ma yasmalu khabar barang barang pekerjaan al-amrul ladhi yasmalu asyarta pekerjaan yang melengkapi iyo iyo ma iyo pekerjaan tu melengkapi masuk asyarta akan syarat melengkapi syarat syarat masuklah tu bukan kata rukun saja tu sebut kata furud sini murad sininya bukan rukun saja melengkapi syarat kata la khususa ar-rukni la atau pada syaratan kalau la khusus atau pada ma yasman la khusus rukni tidak tidak ini bukan murad dia tu ialah khusus rukni ialah tertentu rukun saja khusus ketentuan rukun bukan kau untuk rukun saja ni. Kalau kita tahu furudul man, furudul wudu, rukun wudu, tak apalah, itu arkan. Tapi sini bukan sekadar rukun, syarat masuk dalam furudul. Kira-kira sikit-sikit ya. Lah. Pasal apa? Pasal apa? Litadkhula izalatun najasati al-atiyati. Ha tu. Kerana masuklah ilat pada kata ilatkan ilat pada la khusus rukni. Sebab apa kata bukanlah muradnya ialah semata-mata rukun saja. Tu litadkhula supaya masuklah ai fil murad ni. Masuklah dalam kata fardu ni, murad dengan fardu ni izalatun najasati masuk oleh menghilangkan akan najis tadi. Menghilangkan najis. Menghilang mana? Al-atiyatu. Menghilangkan najis yang lagi akan datang sebut. Izalatun najasa ni maksudnya rukun ke tak? Imam Nawawi kata tak dah. Imam Rafi'i kata dia lah. Tua Imam Nawawi ni tak maksudnya rukun. Bukan jadi syarat gitu je. Tu, ada pun Imam Rafi'i kata kena hilangkan najis dia. Tu pun ada kita nak mandi wajib. Lepas tu ada tahi. Ada kencing. Kena basuh dulu ke tak? Tu Imam Rafi'i kata wajib kena basuh dulu. Tu wajib kena basuh dulu. Tu buat Imam Nawawi tak ada dah pakai mani kali ku dia pakai hilai hak tu. Sudah dengan mengalir air tu ya. Kita niat mandi, lepas tu air tu mengalir bawa tu bit najis-najis tu pakai cukup. Cukup dengan hak tu. Nak kilat lagi lah musan nak royak. Kita tengoklah. Tapi kita lain-lain tak ada wak lagu ni. Bila furu pakai arkan dah tu. Kita lain-lain. Bayu ni mana? Bila tu fardul usli rukun. Pakai rukun. Tak apalah. Fa innaha. Inilah tafrek pada tadakhul. Fa innaha ha idha latan najasah.
Maka sesungguhnya menghilangkan najis itu syartun, ialah satu syarat. La ruknun, bukan rukun, bukan ialah rukun atau pada syartun. Satu syarat bukan satu rukun. Kalau gitu dalam mata sebut juga izalatun najasah. Kan kalau kita murad dengan furu tu rukun saja, ok tu masuk dalam rukun jugaklah. Menghilangkan najis tu. Padahal okey. Tu padahal okey yang kata. Kama yakti. Wal guslu bi fathil ghain, ghaini wa dhammiha. Lughatan isalatul ma'i 'ala asy-syai'i mutlaqan. Wa syar'an isalatuhu 'ala al-badani bi niyatin. Kau tu pula. Tengok makna guslu sikit ah. Wal guslu, dan bermula guslu, lafaz guslu. Baca lagu mana? Han keadaan lafaz guslu tu makru'an bi fathil ghaini. Dibaca dengan dipatahkan ghain, baca ghas boleh. Hok di lebih fasih eh? Di sisi ulama luar. Tulis pada fathi tu wa huwa al absahu, betul fathi tu. Wa huwa al absahu indal lughawiyyin. Wa huwa al absahu inda al-lughawiyyin. Dan iaitu baca patah ghain dia, al-fathu tadi. Dan iaitu fathul ghain dia, al-absahu, ialah yang terlebih fasih. Tu baca yang terlebih fasih. Terlebih fasih tu inda al-lughawiyyin, di sisi segala ulama luar. Berarti baca ghuslu boleh, baca ghuslu boleh, tapi baca ghuslu tu terlebih fasih. Habis dia kata wa dhammiha. Ha, tengok dia kata lagi. Bi fathil ghaini wa dhammiha au dhammiha wa atab bila fathi. Ataupun di dhamma akan dia akan al-ghain. Jadi ingat molek. Lafaz ni boleh baca dua. Baca ghus boleh, ghas boleh. Di segi lughah, mana tu la belaka? Di segi lughah, puak-puak ulang lughah. Jangan kira kepada tok-tok mereka ni. Turut lughah Arab, ghaslu, ghuslu mana tu la. Tapi baca ghuslu tu lebih fasih daripada ghuslu. Nak buat tu dah. Maka ghuslu atau ghuslu, makanya kecek ghus ghuh kita molek pun berbatas adik. Wal ghuslu, jadi wal ghuslu dua. Gapo dia ghuslu? Lughatan. Han keadaan ghuslu tu lughatan. Tu musta'malan fil lughati. Diguna pada lughah. Lafaz ghuslu pada lughah Arab sebut kata ghuslu ataupun ghuslu ni apa makna, ada apa makna ghuslu? Ialah khabar isalatul ma'i, mengalir akan air. Mengalir air, kita mengalirkan air. Isalah tu ala syai'i, mengalir di atas sesuatu. Kita ambil air cucur, mengalir di atas sesuatu. Ha, tu orang panggil basuh tu dah. Tu ghuslu. Ha, tu dia. Ha, tu. Mutlaqan. Han keadaan asyai'u tu mutlaqan. Dilepas daripada kai. Apa makna mutlaqan? Ai sawa'un kana asyai'u badanan au ghairahu. Oh, ada. Sawa'un kana. Sama ada. Sama saja adalah ia benda itu. Badanan ialah badan kita ke? Tubuh badan ke? Au ghairahu atau lain daripada badan. Kita ambil ajiru atau badan. Panggil ghuslu, ghuslu juga. Boleh panggil belakang. Kita ambil ajiru di atas pohon bunga. Panggil ghuslu juga. Ambil ajiru di atas apa dia, mutu. Ha, maka ghuslu juga. Maka asal mengalir air atas waktu panggil ghuslu belakang. Ghuslu belakang. Arab panggil tula ya. Terdapat tu dah. Atau badai kita pun panggil ghuslu. Atau mutu pun ghuslu. Itu ingat gitu. Pada lughah. Adapun pada istilah tok peko ya kira kot tu sikit. Dia boleh berlaku juga. Di segi istilah ulama peko ni. Turut istilah ulama peko. Kalau baca ghuslu ni. Menjiru atas sekeliling badan. Kena ke mani tu dah. Kena ke mani. Kalau jiru bukit atas sekeliling badan, jiru kaki saja, tak boleh panggil ghuslu, panggil ghuslu.
tu dia. Tu. Apa tu dah? Tu dia. Eh, buat lagu mana? Eh, tak ada royak. Wa syar'an ini atau pada ulughatan. Eh, buat lagu mana eh? Tak ada royak. Apalah, di segi ulama lughah tu belak dia lah. Dia nak baca lagu mana. Makna tulah belaka dia asal terjiru. Sudah wi'ad mengalir depan ni. Roslu-ruslu dah. Dari segi syarak ni. Boleh baca dua juga. Cuma masyhur dia ni gini. Baca lagi dulu. Wasyar'an dan pada syarak. Pada istilah ulama fiqh. Bila sebut kata ghuslu ghuslu ni apa? Isalatuhu 'alal badani. Iaitu qaba bagi al-ghuslu i'tibar atau dan. Iaitu mengalir akan dia akan al-ma'i. Kita mengalir air. Kita mengalir air. Melalui air. Mengalir air. Alal badani, mengalir di atas badan. Kita ambil air mengalir atas badan. Tengok tu tengah-tengah. Jadi nak pergi khusus. Tak apa, tak apa. Pakai ia boleh pakai dua. Yang muka luah yang mari lagi tu. Yang tu pekor pun ia tak ada. Ia tak ada getak sangat lah. Cuma masyur panggilan demo tu ya. Mani pun ghuslu. Ghuslu. Bahasa mutu pun ghuslu boleh. Tapi tuuk, tuuk tu pekoh. Kalau kata kalau kata mengalir atas sekelia badan, orang panggil ghuslu. Maksudnya, alal badani, ala jami'il badani. Ala jami'il badani. Mengalir akan air, mengalir di atas sekalian badan. Tu. Han keadaan isalatuhu tu. Bini yatin. Mutalabbisan bini yatin. Bersepakailah mengalir itu dengan niat. Niat yang tertentu. Bini yatin aini yatin maksusohtin. Gitu. Dengan niat yang tertentu. Ada niat tertentu. Ya, ada niat dia. Kita mengalir air semata-mata mengalir air. Tak jadi ruslu pada syarat lagi. Ya kena niat agak. Niat yang tertentu. Nampak tu dah. Wak gini tak pun betul kata. Betul kata syar'an dah, syar'an dah. Haza wa itu haza. Inda khilafi al-isti'mali al-mashhuri inda al-fuqaha. Inda al-fuqaha. لأنهم لأنهم ataupun لأن المشهور عندهم أو إذا أو لأن المشهور عندهم لأن المشهور عندهم itlaqu al-ghusli itlaqu itlaqu al-ghusli bi dhammil ghaini bi dhammil ghaini ala ghusli jami'il badani ala ghusli jami'il badani. وَإِطْلَاقُ الْغَسْلِ وَإِطْلَاقُ الْغَسْلِ بِفَتْحِهَا عَلَى غَسْلِ بَعْضِ الْبَدَنِ أَوْ غَيْرِهِ أَوْ غَيْرِهِ. Lagu tu
Dah dah. Okay, wala. Hada bermula ini. Aduh. Hada at-ta'rib. Bermula ini takrif. Hok kata baca uslu, uslu boleh baca belako. Pada lugahnya makna tulak, pada syarat makna tulak. Nampak tu dah? Hok kata lagu tu tu. Ha, jadi makna tulak lagu mana? Jadi uslu dengan uslu di segi lugahnya maknanya mengalir air atas sesuatu. Uslu dan uslu di sisi syaratnya maknanya mengalir air di atas segala badan. Kecek lagi tu. Ha ni bermula ini takrif ni. Sabitun inda khilafil isti'malil al-mashhuri. Sabitlah ia di sisi menyalahi bersalahan gunaan isti'mal, penggunaan gunaan al-mashhur yang dimasyhurkan, penggunaan yang dimasyhurkan dia. Dimasyhur tu indal fuqaha di sisi ulama fiqh. Di segi ulama fuqaha, ulama fiqh. Ulama fiqh ni bila sebut ni ya beza sikit masyhur. Bukan kata tak leh kecek lagu tu, tapi menyalahi hak masyhur. Menyalahi masyhur. Sebab apa? In asabitun inda khilafin al-istimalin masyhur. Lianna. Inilah pada sabitun itu. Kerana bahawasanya al-masyhura indahu, yang dimasyhur, benda yang dimasyhurkan, isti'mal yang dimasyhurkan indahum di sisi mereka itu al-fuqaha. Penggunaan yang dimasyhurkan di sisi fiqahnya ke apa? Itlaqul ghusli ialah menggunakan lafaz al-ghusli. Han kada lafaz ghusli itu bi dhammil ghain, dhamma ghain. Kita baca ghus, itlaq lafaz ghus, itlaq tu ala ghusli jami'il badani. Guna akan lafaz ghuslu mengguna di atas membasuh akan sekalian badan. Dan basuh sekalian badan orang panggil ghuslu, mandi, itulah mandi. Basuh sekalian badan orang panggil mandi. Dan wa itlaqul ghusli atau pada itlaq tadi. Dan mengitlaq mengguna memakai akan lafaz al-ghusli bi fathiha, hakani ghusli itu dengan dipatok akan dia, akan al-ghin, patok ghin, ghusl, ghus, itlaq lafaz ghuslu tu ala ghusli ba'dil badani, itlaq mengguna pakai di atas membasuh ba'dil badani, sebahagian badan, setengah-setengah daripada badan ataupun sebahagian badan, basuh tangan, apa ni ghuslu, jadi basuh muka ghuslul wajhi. Ha, tengok tengok. Basuh muka ghuslul wajhi. Basuh kaki ghuslul ghuslul apa? Ghuslul rijlain. Tak ada. Ha, maka kacik ghuslu kalau setengah-setengah badan. Ha, itu dia. Au ghairihi atau kepada ba'dil badan ni. Atau basuh akan yang lainnya lain daripada badan. Itu. Lain daripada badan. Lain pada badan pun panggil ghuslu juga. Basuh mutu, ghuslu sayyarah, basuh kereta. Tu dah. Katalah, ha, masuklah ghuslu juga. Tu kalau gitu, beza eh. Maka kalau kita pergi dengar orang baca pun tak ada kata pola, cuma menyalahi hak masyhur. Tu. Basuh muka, ghuslu wajhi boleh tak? Boleh. Kata yang tiga cek lagi tu. Ghuslu wajhi. Tapi menyalahi hak masyhur. Ghuslul yad basuh tangan. Boleh. Itu dah. Dah. Nak masuk mani eh. Mani hari Jumaat. Ghuslul. Al-ghuslu. Boleh. Baca ghuslu pun tak apa. Pada hari Jumaat. Tak salah. Yang hidup kita orang. Okay? Tak kena. Tak kena. Tak kena. Kecek atau tak kena. Tak kena. Tu. Bayak kata tak kena, tak kena. Tak kena lagi kita. Hak jiwa bayak kata tak kena. Tak masyhur tu. Tak apa. Kena.
Masyhur tu kena, kalau tak kena tak kena lah kita. Habis itu ada amma bi kasriha, adapun jadi ammal ghislu pula dah. Tu dah lah. Ammal ghislu bi kasriha, kena takdir lagi tu. Amma al ghislu, adapun bermula al ghislu. Han kara al ghislu tu bi kasriha makruan, dibacakan dia dengan dikasrah akan dia akan ghain. Kalau kita baca ghislu, gapo ghislu? Hok ni tak apa lah ghislu ni. Fasmun fahuwa ismun, maka iaitu al ghislu tu ialah satu nama. Ghislu satu nama, nama yang maudhu'un lima yudhafu ila al-ma'i. Nama yang digunakan dia, yang dipakai, dihantar akan nama tu, dihantar akan dia akan nama tu, nama yang diguna pakai lima yudhafu, dihantar diguna tu bagi barang, bagi perkara, bagi benda yang diidhafu, yang diidhafat akan dia akan mah, diidhafat, disandar tu akan dia akan mah, diidhafat ilal ma'i, diidhafat kepada air, perda, diidhafat kepada air, yakni baca, yakni benda yang dibuat basuh dengan dia, berserta dengan air, berserta dengan air. Barang yang kita guna wak basuh sekali dengan air. Gapo tikma dah? Ma yudhafu ilal ma tu gapo tikma? Bayar pada ma. Min sidrin, daripada daun berdara. Daun pohon dara tu ya ada wak guna juga basuh banyak gapo tu kan? Ya sapu kali. Wa nahwihi, dan umpamanya umpama sidrin. Misalnya kasabun wak itu. Seperti sabung. Sabun basuh pala kita, tengah sabun ngetik sekali dengan air. Maka sabun tu panggil rislun. Benda orang pergi basuh sekali dengan air. Kalau tak guna air, tak jadi kat sabun ni. Dia kena tengah air ni. Tu dah. Dia kena pakai air ni. Nampak tak kita? Rislun tu kena ke sabun. Ubat gigi panggil rislun apa? Kerana kalau tak ada guna air, dia nak buih tak ni. Dia baru gigi pun dengan air. Sekali dengan air. Apa nama apa banyak lagi, sabun pala tu panggil kislun belaka tu. Nampak tu dah. Tu dia wa huwa, dan iaitu al guslu mandi ni kainun adalah ia minasyara'i al qadimah, setengah daripada undang-undang agama, undang yang qadimah, yang dahulu, belum pada umat Muhammad pun difardu dah. Syariah hak dulu-dulu dah. Tu undang agama hak dulu dah, bukan kata sekat Nabi Muhammad ni dah. Tu dia umat dulu pun diperintahkan mandi. Wa furida, dan difardu akan dia akan al-uslu. Difardukan mandi ni ala hadhil ummah. Difardukan atas ini umat. Umat Nabi Muhammad ni, al-ummah al-muhammadiyah ni. Diperintahkan diperintahkan mandi di atas ini umat sab'an. Sab'an. Tu dia. Jadi sab'ah sab'ah ghusalat. Tu dia. Tujuh kali, tujuh. Jadi akan sebagai tujuh kali mandi. Sab'an ni kena mandi sekali tu kena tujuh lalu. Kena kalau tujuh kali. Mula-mula tu kena mandi tujuh kali. Kalau kita berlaku hadah ke apa. Tu. Summa nusikha, kemudian dinasakh. Akan dia. Tu. Akan al-guslu. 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 Bisa ba'i ghasalat. Tu. Dinasakh akan mandi dengan tujuh kali tadi tu. Dinasab, Allah Ta'ala angkatkan hukum. Nasab ni mana dia angkatkan hukum? Dinasab bimarratin. Tu bimarratin, dengan sekali ya. Bighaslatin wahidatin. Itu dengan sekali basuh, sekali mandi ya.
atau bi ghuslin wahidin, tak apa, marratin tu ai bi ghuslin wahidin, dengan mandi yang satu saja. Oh, lagu tu lah dulu mula-mula agama syariat Nabi kita ni mula-mula masuk mandi kena tujuh kali gerum sia wala suci sekali pula kena balah bicukut tujuh. Itu dia. Kok ni dah sekali lalu. Tak apa dah. Kalau tu oleh sungai kau kena kosak kata tujuh kali ya. Tu dulu lah. Cung oleh sungai kali tu. Sekali. Dua. Tiga. Empat. Lima. Ne. Tujuh. Tu barulah jadi. Makal akhir ni lah ni lagu mana. Sekali tu ya. Sudah. Tu. Tak kena tu. Kena sila tujuh dah. Nampak tu dah. Lagu tu eh. Tu dia. Bermula segala fardu mandi yang wajang wajib itu. Wajib dengan sebab apa? Bihaidin. Bawa takluk pada al-wajibi. Bawa sababiyah. Yakni bisababi haidin. Bisababi kuruji dami haidin. Tu dia. Dengan sebab haid. Wajib tu, wajib mandi tu dengan sebab haid. Bisa babi kuruji dami haidin, dengan sebab keluar oleh darah hei. Darah yang ialah hei. Hei itu darah dah lah. Dengan sebab keluar darah hei, wajib mandi. Ni musanah yang mula dah. Orang panggil datuk ni musanah yang tak nak wayak. Kata sebab gapo tak wajib kita kena mandi tak wayak. Dia wayak rukun mandi selalu dah. Nampak tak? Tapi syarat Imam Syaromli kita, dia mari hurai. Ya, waktu kita tahu dia kata sebab ni apa ni masuk dalam mujib benda yang mewajibkan mandi. Dalam kitab mata sitri ni tak wayak, ya wayak sekadar fardu mandi ya. Wajib mandi tu wajib dengan sebab keluar darah he. Keluar darah he. So, lepas tu au nifasin atau kepada haidin. Au khuruji dami nifasin atau dengan sebab keluar darah nifas. Darah nifas, darah selepas beranak lah. Darah ini darah bulanan perempuan. Dia kata darah bulan ni pun patut dibawa oleh orang manusia, kerana orang perempuan ada juga bukan bulan ni. Ada 2 bulan sekali mari, 3 bulan sekali mari, pada orang mesti dah nyakit. Asal situ atau dengan sebab keluar darah nifas. Baca dulu. Au janabatin atau kepada haidin, ataupun dengan sebab janabah. Au sababi janabatin, itulah dah. Pada takdir sababi berlaku ada yang menggawa sababiyah. Bisababi khuruji haidin au khurujin dami nifasin au janabatin ataupun au sababi janabatin atau dengan sebab janabah. Apa maknanya janabah dalam dasia? Tu. Ni dulu. Au janabatin dia sebut apa? Sebut dua, tiga dah. Benda yang mewajibkan mani ada lima. Nifah, janabah. Janabah tu masuk dua dah. Masuk dua dah. Kurujun mani, dukuli hasyafah. Janabah tu dua dah. Jadi kalau bila hak ni pecah tu, so tu jadi ni semua. Dia mewajibkan mani. Sini musanna kita sebut pada tiga yang mana? Satunya, wajib kena mani. Kedua, nifas, wajib kena mani. Yang ketiganya, janabah. Wajib kena mandi. Lepas tu janabah tu tubik dua sebab. Bikurujil mani. Dengan sebab keluar air mani. Au dukhuli hasyafatin. Ataupun masuk oleh hasyafah. Kepala zakat. Masuk fi farjin ke dalam farad. Itu janabah. Lepas dua lagi. Mati dan wiladah. Tak ada rakyat di sini. Dalek ada tak tengok? Ya rakyat. Dalek kau luhu bihaidin. Qauluhu bihaidin, cuba tengok. Syuru'un.
Syuru'un ialah mula qauluhu bihaidin dah. Hadza syuru'un, bermula ini ialah permulaan minas syarihi, daripada syarah kita Syaramli. Mula daripada syah. Mula tu fi bayanil asbabil mujibati, mulai pada menyata, menerih, menyata akan segala sebab-sebab. Al-mujibati yang mewajib ia, ia asbab tu. Mewajib lil husli akan mandi. Beberapa sebab yang mewajibkan akan mandi. Lam zaid dah dah. Waliyadan iaitu al-asbab. Segala asbab yang mewajibkan kita mandi. Kalau tak mandi berdosa kan. Khamsatun ialah lima. Ada lima perkara. Ala lima perkara. Ala sahihi. Ala sahihi. Itu dia. Wazalika kalau Allah ni. Kalau awak khabar muqtada mahasiswa pun boleh lah. Wazalika kaunuha khamsatan tu. Ada. Wazalika kaunuha khamsatan. Jarin al-sahih. Keadaan segala asbab yang mewajibkan mandi itu ada lima tu. Berlaku di atas al-qawli sahihi atau pendapat yang sahih. Berarti ada lagi tu khilaf tu. Pendapat yang sahih kan tak ada lima ni. Lima ni. Zakara sebut ia, ia syarah. Minha minal asbab. Sebutlah ia, ia, ia syarah. Minha min khamsah ni tak apa. Dan sebutlah ia syarah kita daripada lima tu. Syarah kita sebut khasalah satan akan tiga ya. Tiga sebab saja dia sebut. Tu tiga sebab. Mana tiga sebab? Haid, nifas, janabah. Nampak dah? Janabah. Tiga tu. Tu. Lepas tu ada watahtasalisi. Dan di bawah asbab yang ketiga. Asbab salis. Dan di bawah sebab yang ketiga ni. Tahta kolom padah. Suratani. Dua rupa, dua masalah pula. Dua masalah. Mana rupa yang ketiga? Sebab yang ketiga. Yang inilah janabah. Janabah tu pecah tu dua pula. Dua rupa. Mana? Keluar mani. Masuk hasyafah. Jimok. Isteri. Nampak tak? Jimok. Keluar mani dan jimok. Lagi akan datang. Tu. Waktu masuk dah janabah belakang. Kalau pecah tu baik-baik dia lalu sini. Nifas, keluar mani, jima, pak dah. Lepas tu tinggal dua lagi. Wabakiya isnani. Dan tinggal lagi oleh dua perkara, dua sebab. Tinggal lagi oleh dua sebab. Mana dua sebab? Wahuma dan bermula kedua. Al-isnan dah. Al-as-sababan dah. Dua sebab tu ialah al-wiladatu beranak. Wal-mautu mati. Mati pun wajib mandi. Tapi wajib tak orang hidup. Imani we ke dia. Tu jadi kira mari lima semua dah. Benda yang mewajibkan kita kena mandi. Tak mandi berdosa. Itu. Tinggal satu lagi. Wiladah dan juga mati. Mati ni kalau tak mandi. Bakal tak boleh semayang banyak. Tak soh semayang banyak. Tak banyak. Kalau tak mandi. Habis itu. Wa yukhazu minhu. Nah, ajar tak? Ajar pun tak. Wa yukhazu dan dipahamkan daripadanya, daripada qawlihi bihaidin. Kita boleh ambil peheh daripada kata qawl bihaidin ni. Cuba tengok kali lagi ya. Mani yang wajib ia dengan sebab keluar darah haid. Kita peheh kata kena. Annal mujibah. Naib haid. Dipaham akan bahawa perkara yang mewajib. Jadi lil husli. Perkara yang mewajib ia akan mandi itu. Benda yang jadi wajib, wajib mandi itu. Innama hanya sungguhnya. Huwa ia, ia al-mujib. Hanya sungguhnya ia, benda yang mewajib itu ialah khurujud dami. Ialah keluar, diri keluar darah tu. Dan keluar empat wajib mandi.
Diri keluar darah tu mewajib. Nampak lagi? Pak, boleh mandi lalu ke? Tak boleh lagi. Tapi wajib dah. Wajib mandi. Tapi tak boleh mandi lagi. Kena nanti habis darah dulu. Itu lah. Tak ada lah. Diri keluar darah tu mewajib dah. Cuma ada manik lagi je. Itulah. Tak berhenti lagi kan? Itu dia. Jaga. Orang ni duduk kekilah. Berarti dalam ibarat i'anah tu nak pergi tak boleh. I'anah tak boleh ingkita udami. Jangan pergi zahir. Tu kerana tubuh kau yang sahih. Ingkita tu bukan mujib. Yang mujibnya ialah diri keluar darah. Tu. Wa khurujud mani. Jangan dah. Khurujud dami. Keluar oleh darah. Keluar oleh darah. Han keadaan khurujud dami tu. Fi nahwil haidi. Jadi bin nisbati ila khuru ila nahwil haidi. Fi tak panggil fi lil muqayasah. Jadi fi ay bin nisbati ila nahwil haidi. Nisbah kepada umpama hei. Hei ni keluar darah. Nifah pun keluar darah. Tu maksud dari nahwi tu nifas dah dia. So tu ya. Darah mewajibkan mani ya. Dua tu ya. Dah kali lagi. Hadiri keluar darah nisbah kepada he dan umpamanya lah. Wa khurujul mani atau pada khurujud dami. Dan benda yang mewajibkan mandi itu ialah khurujud mani, keluar oleh air mani. Diri tu be air mani tu wajibkan kita mandi. Walau tu baik tak habis lagi. Tu baik sek lagi. Tu pun cuma selama tak habis tu tak soal lagi lah. Kena habis dulu lah. Nampak tu dah? Tu. Cuma semata-mata dia keluar, semata diri keluar tu wajib dah. Au dukhulul hasyafati. Atau pada khuruju. Dan iaitu mujib tu hanya sahaja benda yang mewajibkan mandi tu ialah dukhulul hasyafah, masuk oleh kepala zakar. Masuk kepala zakar. Semata-mata kepala zakar tu masuk lefara isteri, wajib mandi dah. Tak sudah lagi, tak sudah lagi suku. Tapi wajib mandi dah. Tu dia. Nampak lagi? Fil janabati, yani bin nisbati ilal janabah. Bin nisbati ilal janabah. Jadi masalah fi ni, han pada dua tu. Han keadaan khurujun mani, wa dukhulul hasyafah ni. Bin nisbati ilal janabah. Nisbah kepada janabah. Nisbah kepada berlaku junub. Tu jadi. Ingat gitu. Orang tanya, gampang benda hawa wajib kena kita mani? Diri keluar darah hei. Diri keluar darah nipah telah buat kita wajib mandi. Pada orang kata tak ada habis lagi darah orang lagi. Hak tu suku. Tu. Putuh darah tu syarat bagi sah mandi. Bukan benda yang mewajibkan mandi. Tu. Wajib tu wajib dah. Cuma tak sah lagi. Tak sah lagi sebab tak habis darah lagi. Darah tak putuh lagi. Tapi wajib tu wajib dah. Tu dia. Apa? La al-inqita'u atau pada khuruj atau pada khurujud dami. Bahwasanya benda yang mewajibkan mandi itu ialah diri keluar darah. La bukan al-inqita'u, bukan terputuh. Bukan ialah terputuh inqita'u dami, bukan? Bukan yang kita undami. Kita faham di situ. Faham di situ. Tu dia. Nampak tu dah. Tu kita reti di situ. Lepas tu langsung reti laguan. Jelah dah. Wahuwa as-sahihu. Dan iaitu. Ma yukhazu. Min kaulihi bihaidin saat ni tu. Barang yang dimikfaham daripada kata esat ni tu. Ialah as-sahihu. Ialah al-kaulus sahihu. Pendapat yang sahih. Hak tu lah hak betul. Ada lagi khilaf lagi tu lah. Sehingga ulama orang kata diri putuh tu lah wajib. Selama mana tak putuh darah lagi tak wajib. Kira-kira gimana?
Kia gimana tu khilaf gitu ya. Ya nak di mana tu dah sebenar. Allah. Tu khilaf betul benda gapo hak wajib kena buat bagi tahu wajib kena mani tu. Benda apa? Diri kelubik darah tu kan diri lepas pada putuh tu habis darah kan? Kan. Tu khilaf. Tapi kau yang sahih kata diri keluar darah tu yang mewajibkan. Darah berhenti tak berhenti lagi tu suku, tapi di keluar darah tu mewajib dah. Faham daripada ibarat tu. Tu nampak tu dah. Faham. Kalaulah kita bina atas satu pendapat yang dah kira takdir, bihaidin bin kita ihaidin. Tu nak kata gitu. Nah, wajib tu dengan sebab terputuh darah. Hey, ha tu baru dah kata gitu. Ni tak ada takdir dah pakai betul-betul. Apa? Ayah. Bi haidin dengan haid. Au nifasin. Atau kepada haidin tu. Atau kepada haidin. Atau dengan sebab keluar darah nifas. Keluar darah nifas. Darah selepas beranak. Ha, gana wajib kena mani kena nifas juga. Ai dal-dalih. Li'annahu kerana bawa sen ilak bagi suatu masuk. Wa innama wajabal ghuslu bin nifasi. Wa innama wajaba al ghuslu bin nifasi. Dan hanya-hanya wajib oleh mandi. Wajib dengan sebab nifas itu. Sebab apa wajib mandi dengan sebab nifas? Sebab apa wajib kita mandi dengan sebab berlaku darah nifas? Li'annahu kerana ni ilat dia ni. Li'annahu kana bawasanya an-nifas, nifas tadi tu. Darah nifas tu, damu haidin. Ialah darah haid pada asalnya. Faham tak? Darah nifas tu, darah tu lepas pada beranak tu kan. Hak semua ni darah haid dah tu. Cuma dia tak tubik. Dia disekat. Ditahan dalam badan. Itu dah. Darah haid mana? Mujtami'in. Awak sifat pada haidin pun tak apa. Atau mujtami'in boleh disifat pada damu. Kerana khatullah damu dengan haidin tu idafat lil bayan. Darah yang ilahi. Tu darah haid. Maulatnya awak sifat pada haidin. Darah itu hei-hei mana? Hei yang mujtami'in. Darah hei yang berhimpun. Ia darah hei tadi tu. Berhimpun, berkumpul, darah yang terkumpul. Berhimpun, qabla nafkhir ruhi. Berhimpun sebelum dari ditiup akan roh. Belum ditiup roh. Ha, tu. Belum pada tiup roh, darah tu tak tubik tu. Yalah dah tu, sampai tu orang tina tak mari tu. Tina tak ada mari. Ah, siap lah. Ha, tu ada dah, ada. Ada muka dalam lah. Maka darah tu berhimpun dalam sebelum daripada ditiup roh. Nafkhi tu fil waladi. Ditiup di ke dalam budak atau anak itu. Belum pada ditiup roh ke dalam anak tadi. Darah tu duk himpun situ. Darah tu duk kumpul. Sebab tu bila jaga orang tu buat main. Tu darah tu ada banyak. Bila gorengnya banyak muka depan ripul itu. Tapi bila budak kau besar dalam perut, ya darah tu kau sikit tak banyak nak li. Amma ba'dahu adapun. Amma ba'dahu adapun. Amma huwa adapun ia darahi yang berhipul saat itu. Ba'dahu ba'da nafkhir ruh. Adapun darah selepas daripada ditiup roh, darah tu juga tadi kan. Belum pada tiup roh tu dah berhimpun. Adapun darah selepas daripada ditiup roh dah budak tu ada bergerak dah. Tiup roh dah. Farizaun lahu fahuwa, maka iaitu adamu damul haid tadi tu. Darah tu ialah rizaun, ialah makanan lahu baginya bagi anwalan. Makanan budak tu lah.
Allah Ta'ala besarkan dia dengan darah tu. Darah tu jadi makin ni. Tu orang panggil apa? Jadi duk gila liang dia. Duk besar dengan orang tu. Tu darah tu jadi makin ni dia. Makin ni. Tapi alamakilah ialah di antara barang yang telah dikatakan. Qala ba'du ulama. Alama qala ba'dahu ba'dun ulama. Ada. Sehingga ulama kata lagu tu. Tu. Jadi makan. Bukan makan apa yang di orang panggil apa? Sandal darah tu. Sandal darah tu. Tu kata sehingga ulama lah. Tapi lepas pada budak tu tubik darah tu lebih-lebih lagi tu. Tubik mari kata. Darah hair tu ada kumpul hari tu dia tubik mari sekali. Lepas pada budak tu. Tapi iktibar nipak tu lepas pada tubik habis budak tu. Kalau keluar mari sekali dengan budak tu. Budak tubik pala je darah tubik juga sekali. Tak jadi lagi nipah lagi. Tak jadi nipah lagi. Nampak tu dah. Takdir kata. Tubik mari darah tu kau palu tubik tapi tak tubik lagi. Masih jatuh awak lagu mana. Tubuh badai yang besar kena tahu lah. Kena payah nak tubik ni. Tu. Akhirnya sampai darah tu tak ada nak kena. Sapu bomo tu bidai sapu juga basuh-basuh budak ni. Sapu-sapu-sapu juga tak tubik. Akhirnya tubik habis. Bila habis tubik tu, setitik pun tak ada tubik lepas dah tu tak ada nikah. Tak nipah, tak ada kira nipah. Tak kira nipah. Tak ada kata, tak ada nipah pada kali tu pun ada. Maka kira selepas daripada keluar anak bih dah daripada rahim. Tu dikatakan nipas. Setitik dah apa dah. Tu. Habis itu. Maka kata dia, nipas ni pun wajib selepas pada anak ke apa. Mani. Ya, tapi dia ni final tu tunggu pula ya bukan kata sehari dua ada nak sampai pukul 90 ke 90 malam. Sebanyak-banyak nifas. Habis situ au janabatin atau kepada haidin. Dan wajib tu dengan sebab janabah. Janabah. Apa janabah? Janabah ni apa? Dale qauluhu au janabati iya iaitu bermula ia al janabah. Janabah tu lughatan ai fil lughati pada lughah janabah tu lughah arabnya mutlaqul bu'di ialah semata-mata jauh ikut jauh daripada gapo penjanabah ko janubah ya jinumu janabatan wa majnaban janubah makna jauh. Kita jauh daripada rumah pun janabah. Jauh daripada kekasih pun janabah. Jauh daripada anak-anak pun janabah. Janabah tu semata-mata jauh. Jauh sesuatu dari sesuatu. Nampak tu dah? Orang panggil janabah dah. Asal daripada pengen janubah. Janubah ya jenubu janabatan. Janabah tu masdar. Daripada janubah. Janubah tu jauh lah. Tu. Orang yang jauh tu dikatakan junubun. Isi pa'en dia. Ada. Nampak? Janubah ya junubu janabatan wa majanaban. Fahuwa junubun. Junub. Orang junub. Junub ni orang. Junub ni orang. Junub ni orang yang bersifat dengan janabah. Junub. Orang berjunub. Berjunub lah ni. Orang yang bersifat dengan janabah. Apa makna janabah? Wa syar'an atau pada lugatan eh? Dan pada syaraknya hal ini makna boleh. Janabah tu ialah amrun maknawiyun. Ialah satu perkara yang bangsa makna, yang bangsa iktibari, amrun iktibari ya bagi. Maknawiyun ni iktibariyun dah tu. Satu perkara yang bangsa iktibar kira-kira saja, bukan benda ada. Geti je. Atau pendapat, setengah pendapat. Geti saja. Benda amrun iktibari. Duk di mana benda tu? Yaqumu bil badani sifat. Perkara yang bangsa makna, yang bangsa renti, bangsa fikir saja.
yakumu, yang ada ia, yang sabit ia, berdiri ia, ia amrun tadi, berdirilah perkara tu bil badani, pada badan kita, berdiri pada badan kita, benda tu ada di badan. Tu bila kita keluar mani, asyik sepuluh satu benda ada kelibung di badan kita ni, sepuluh rupa gelak je. Kita khayal, seolah kata nampak gelak di badan kita. Padahal tak ada poli, tak ada poli. Tapi kira-kira kata dia meliputi badan, benda tu. Yang pun mobil badan. Ini bina atas satu pendapat yang kata Amrul Ibari maknawi. Itu dia. Sehingga ulama tu, dia hukum kata, hissi, benda nampak tengok, junub ni. Sebab Allah Ta'ala pun tengok tengok Ali Kasyah yang nampak. Tak mani wajib lagi ni pun keluar. Mereka tak mani wajib lagi ni. Sang, mereka tanya. Dia mani dulu. Dia nampak. Tu. Tu dia. Setengah ulamanya hukum kata hasi. Nampak tengok. Tu sebab Imam Hanafi. Imam Hanafi nampak mula-mula. Dia nampak hadas tu. Dia dah riba dia. Bila orang tu mani wajib tu, akhirnya dia nampak kita. Dia nampak kita. Sampai tu dia hukum air yang hasil daripada mani wajib tu, dia hikam hukum mutan haji. Mula-mula, maji. Tu mazhab kita cuma setakmal je, suci tapi tak boleh menyucikan benda lain. Imam Hanafi mula-mula pendapat dia pakai haji. Dia nampak kita. Lepas tu Allah Ta'ala hilangkan kasyah dia. Maka dia nampak jenis sangat tak apa. Rojok pula pendapat. Masuk dalam mustakman. Ayat mustakman. Kata dia. Nampak semua. Buat Ali Kasyah yang nampak semua. Then, maka kalau kena tak buat ni, kena buka amrun maknawi dah. Amrun yang bahasa hissi dia. Dia nampak tengok. Then, amrun wujudi. Tapi ni pendapat ulama fiqh. Kira kata amrun maknawi. Bangsa kira-kira saja ada di badan kita. Yamna'u sihata nahwi salati. Sifat pada amrun. Benda ni bila ada di badan, yamna'u menegah ia amrun tadi. Amrun maknawi itu yang menegah, yang menyekat, menghalang sihata nahwi salati, menegah akan sah oleh umpama sembahyang. Tu. Semaya tak sah lah, menegah benda ni dah tegak lah. Semaya pun semaya lagi tapi tak sah. Pasal benda kita tu dah tegak lah. Soalan kata kita lah. Menegahkan sah semaya dan umpamanya tawah pun tak sah. Itu dia. Tak sah tawah pun tak sah. Sujud tilawah pun tak sah. Sujud syukur pun tak sah. Itu maksudnya nahwis salah. Nahwis salah. Haisula muraqisa. Sekira-kira haisu ni haisu ni tak sakut pada yamna menegahkan sah umpama sembahyang tu haisu. Jadi sekira-kira, jadi dengan syarat la muraqisa, tidak ada perkara yang mengharuskan. Muraqisa ay la mujawwiza. Sekia-kia tidak ada benda yang mengharuskan. Apa makna muraqis ini? Wahua, apa itu? Wahua, faqdul ma'i. Faqdul ma'i, luput air. Luput air. Air tak ada, tanah tak ada. Sejak. Kita duduk dah legok masalah. Keluar mandi. Berlaku berjunub. Berlaku benda tu. Benda tu dah sekat, tak sah semaya. Selama ada benda tu, maya tak sah. Maya tak sah. Nampak tu dah? Tapi bila ada benda yang mengharum, tak apa. Lagu mana? Lumpuk air. Tak ada air nak ambil air semaya. Tak ada tanah untuk tayamu. Teka tu kita sembahyang sah. Tu sah. Dalam keadaan tu. Orang benda tu orang panggil
tak menegah dah, kerana ada murakis, orang panggil, ada murakis, benda yang mengharuskan. Ni kira-kiranya, sekira-kira tidak ada murakis, benda yang mengharuskan, hak tu lah menegahkan sahnya. Menegahkan sah. Maknanya kalau kita semaya lagi dalam keadaan tu, dua tiga waktu dapat tu mati, maka dia tak ada, orang panggil Allah Ta'ala tak ada jadi, Allah Ta'ala tak ambil dosa kita habuat tinggal semaya. Semaya kita tu dikira. Habis itu, maka orang panggil janabah tu sebab apa? Summiya bizalika, dinamakan akan dia akan al-amrul maknawi tu. Dinamakan bizalika, zalika jadi bi ismil janabah. Dengan nama janabah. Sebab apa dipanggilkan benda tu janabah? Libuk di syaksi ila. Dinamo tu kerana jauh oleh seorang. Jauh bisa babihi dengan sebabnya, sebab al-amril maknawi. Dengan sebab benda tu lah seorang yang dijauh. Jauh daripada apa? Bu'di anduhu lil masajidi. Jauh daripada masuk ke dalam masjid. Nak masuk masjid tak boleh. Tak boleh masjid tak boleh. Kena klik-klik keluar. Tu. Maka jauh daripada mengaki Allah Ta'ala. Andukulil masajid. Jadi anis salah. Waliaktikab. Itu murad dianya. Jauh daripada semaya. Nak aktikab. Tu. Wa qira'atil Quran. Atau pada dukuli. Dan jauh daripada baca akan Quran. Nak baca Quran. Pun tak boleh. Wa nahwi zalika. Dan atau pada dukuli. Dan daripada umpama di makian itu. Seumpama tu. Zalika tu al-madkud. Zalika al-madkud. Min dukuli al-masajid. Al-madkud. Min dukuli al-masajid. Wa qira'atil Quran. Lain pada tu. Umpama tu. Gapa lagi umpama tu? Tahu lah. Wahakazah lah. Tu ni orang panggil orang jauh daripada Allah Ta'ala tu. Dia kata tu, nak buat pun tak boleh. Nak buat pun tak boleh. Tu. Baca Quran pun tak boleh. Makan pun makram. Duduk dekat dia tu. Kena mana tu? Makan pun makram. Duk makan, duk kecek, gatal, maksud kan? Tu. Maka sunat kita mani, siap dulu. Tu. Nampak tu dah? Habis itu. Kali tu, falba'u fi kaunihi bi khuruji mani itu sababiyah tu. Bawa sababiyah dah tu. Bawa di bi khuruji mani itu bawa sababiyah. Takluk pada janabah. Ibarat sekali lagi. Atau, wajib tu dengan sebab janabah. Sebab berlaku janabah. Sebab hasil sifat janabah. Tu dapat tu dah. Hasil sifat janabah disusukkan. Janabah tu berlaku sebab apa? B. Bawa takluk pada janabah. Berlaku janabah tu B. Kuru jin mani. Mulai kita tak boleh wukuk selagi betul janabah tu. Au janabatin. Au wuku'i janabatin. Kerana janabah tu sifat. Sifat. Itu dia. Atau berlaku janabah. Berlaku sifat janabah saat ini. Berlaku janabah tu bi kuruji. Bisa babi kurujil mani. Berlaku janabah dengan sebab keluar oleh air mani. Bila air mani tu berlari, hasil janabah tu. Semaya tak boleh, puasa tak boleh. Duduk dalam etikah masjid pun kena tubik cepat-cepat. Tu tak boleh duduk dalam masjid dah. Kena tubik yang duduk kerah, lama pun tidur. Tidur dulu setah, hujan tengok lah. Orang lagi keluar kaisang. Memang keluar dah. Pukul 1, pukul 2 malam. Ngigal dalam masjid. Keluar mandi. Tu. Tengok malam apa ni. Hujan tengok malam. Duduk dulu, haram.
Harai tu. Duk kerah tu. Kena keluar selalu. Dia mandi. Mandi wajib. Habis itu. Maka kata dia, keluar mandi. Sebab keluar mandi tu berlaku janabah. Apa makna khurujil mani? Dalai dah. Ai buruzihi ila khariji al-hashafati. Arti, keluar mani itu arti buruzihi. Timbul atau keluar. Timbul keluar nyonyo al-mani. Keluar. Timur terbaik. Atau buruk terbaiknya. Terbaiklah oleh mani tadi. Terbaik ila khurijil hasyafah. Terbaik kepada sebelah luar bagi hasyafah. Di kepala dia ada. Tempat kecing je. Di lubang tu. Dia terbaik mari nampak dah. Bila nampak ha, tu wajib. Kalau duduk dalai lagi, duduk wasa-wasa tak terbaik lagi. Tu. Rasa dah jadi sekat bak. Jadi pegang tak apa lah. Tak sampai tubik lagi. Rasa dah tubik dah gak. Berarti air mani tu duduk dalai. Duduk dalai lagi. Tak tubik lagi. Tak wajib. Tapi dah lepas je tubik. Dah lepas je tubik. Tu. Ila kharijil hasyafah. Tu. Bila keluar sampai balik luar, maka wajib dah balik. Jadi janabah dah orang tu. Janabah dah. Tu. Kalau dia tak tumbuk lagi, dia tak rasa lagi, dia tak lazat. Dia tak lazat. Dia lazat tu bila dia keluar. Dia keluar sampai di kharijil hasyafah tu. Tu. Tu bining. Firrajuli. Firrajuli. Nisbah pada lelaki-laki. Tu buruzihi tu firrajuli. Tu kalau dulu. Had keadaan kharijil hasyafah ni firrajuli nisbah kepada lelaki. Masalah orang jantan ni kalau kira keluar di hasyafah. Perak. Ha tu. Patut orang tina keluar kedak mani. Ya, keluar juga ada mani je dia. Cuma air mani dia tak ada benih ya. Air mani kita ni ada benih. Air mani dia tu pun keluar. Ada juga. Ha, maka nisbah kepada orang perempuan, kira pada mana keluar mani tu? Wa ila mahallin yughsalu. Tu dia. Atop kepada ila kharijil hasyafah. Dan masalah perempuan pula. Terbaiknya terbaiklah mani tu ila mahallin, kepada satu tempat, kepada tempat. Tempat mana? Yuhsan tu tempat yang dibasuh akan dia akan tempat. Tempat hok dibasuh. Tempat hok wajib kena basuh. Dibasuh? Filistil jai pada ketika istinjo. Pada ketika membersih. Nak basuh kencing eh. Kencing basuh berok retina. Ketika basuh kencing. Tempat yang diwajibkan basuh pada istinjo tu. Tempat tu dikatakan. Tempat yang diiktibarkan atau keluar mani mari situ wajib jadi janabah. Nampak tu dah? Tu koyak dah lepas tu. Tempat wajib kena basuh. Dikira teka duduk ke? Teka duduk. Tempat wajib basuh ni tempat yang dikira sebagai zahir. Sebab kita dah dobit marai dulu tu lah. Zahir bagi orang Tino. Farad zahir. Hak kita tepuh. Tepuh tu yang dibatak ismaya kita dah. Ingat lagi tu. Ada zahir, ada batin dia. Mana sang apa tak? Tak nampak lagi ya. Apa kena kita tengok ah. Tu. Maka tempat yang dibasuhkan dia, jadi yang diwajib, yang wajib basuhkan dia tu pada ketika istinja. Dibasuh pada ketika istinja. Mahallin yuhsalu mahallin nak kata ini mahallin yajibu ay yughtasala ayyughsala fihi. Ya tu kalau kira kira ibarat asal yang tu. Dibasuh tu fil istinja. Jadi fi halati al istinja, pada ketika istinja. Kata mahallin tadi itu fil mar'ati, hak ada mahall itu bin fil mar'ati. Jadi bin nisbati ila al mar'ati, nisbah kepada perempuan lah tu. Hak nampak nisbah kepada lelaki tadi kharijil hasyafah. Isbah kepada perempuan mahallin yuksal fil istilja. Nampak dah?
Sekata tu. Walau ala launid dami, walau kanal maniyu. Ni royah lah pada al-mani. Royah pada al-mani tadi. Keluar oleh mani. Walau ala, walau kanan maniyu. Dan jikalau adalah air mani itu, ala launid dami sekalipun. Di atas warna darah sekalipun. Oh, air mani di darah. Lagu mana, Hassan? Tapi tu sedap. Dia bukan tubik darah aku tu. Dia tubik darah tapi sedap sepuluh air mani tu. Berarti habis kering dah tu. Tu. Kering apa yang habis dah tu. Habis tu dia tak boleh jimok banyak-banyak. Kadang-kadang jimok banyak dari satu hari tu. Berapa kali dia jimok sejak dari pagi. Tengah hari. Dia tiga je jimok pula. 4, 5, 7 kali, 8 kali. Habis ting. Tu. Air mani habis tak ada. Nak buat. Nak paling. Tubik darah. Sedap juga. Lemak kata gitu lah. Tak kisah. Sedap juga. Tapi darah hot tubik tu dikira kata walau atas warna darah. Kadang-kadang air mani juga tapi ada campuran darah. Dia boleh tak ada lah. Dia bukan darah sungguh dah. Bukan darah benar-benar dah. Dia campuran dengan darah. Jadi merah. Merah. Lagipun sekalipun dikatakan khurujun mani dan jadi janabah dan seorang tu. Sawa'un kana, sama ada. Sama saja adalah ia khurujul mani. Takmim pada khurujul mani tu. Sama ada keluar, adalah ia keluar mani tu. Fi halatin naumi. Pada ketika tidur, nyeruh, ngigar panggil. Ngigar naik bulan. Keluar mani. Hok ni panggil lipoh ting dia, lipoh. Awil yakozati atau kepada anawi. Ataupun adalah ia keluar mani tu pada ketika yakozoh jago. Ketika jago. Yakozoh ni macam-macam. Kalau jimak isteri pun yakozoh nama dia. Ataupun dengan bentuk-bentuk mana. Tengok duk ingat. Ataupun duk tilik. Duk tengok khabar-khabar keluar mani. Habis itu. Aku sama je masalah dia. Kalau keluar wajib kena mandi dan dikira sebagai janabah dan seorang. Wal muradu bil mani dan bermula murad muradul fuqaha. Murad ulama fiqh bil mani dengan ayat mani di sini. Maksud ayat mani yang mewajibkan kita kena mandi ni. Apa dia? Mani yushaksi. Ialah air mani bagi seorang. Bagi diri seorang tu sendiri. Air mani bagi diri seorang itu. Ayat dia. Air mani mana? Al-khariju. Sifat pada mani yu. Air mani yang keluar ia. Air mani tu. Minhu minasyaksi. Air mani hak dia. Hak keluar daripada dia. Dua tu. Tak lupa lah tu. Air mani hak dia. Dan keluar mani tu daripada dia. Berarti ada juga kadang keluar mani hak orang lain. Keluar daripada dia tapi bukan hak dia. Ada tak? Itu dia. Keluar tu awalan takluk pada khari. Keluar daripada dia tu awalan pada mula-mula kali. Pada mula-mula kali awalan fi awwalil khuruj. Pada awal keluar orang panggil. Mula-mula keluar. Tiga tu. Ni dobek mani hak mewajibkan mandi ni. Ini. Ingat balik ni dobek dia. Murad dia. Ayat mani bagi diri seorang. Yang keluar ia ayat mani tu daripada diri dia tu. Pada mula-mula. Tiga syarat. Kali itu dia kata. Fakharaja. Maka keluarlah. Bimanihi. Keluarlah dengan kata bimanihi tadi. Mani syaksi tu. Tu. Jadi soalan kata fa kharaja bi qawlihi mani yushaksi. Tu sendiri takdir lagu tu. Wa kharaja fa kharaja bi mani wa kharaja bi qawlihi mani yushaksi. Keluar dengan kata dia mani yushaksi, ayat mani bagi diri seorang. Oh. Maknanya tak masuk dalam takrif mandi. Tak wajib mandi dahlah. Tu keluar dengan mani di seorang tu mani yughairihi. Khopae bagi kharaja. Keluarlah oleh
Air mani bagi orang yang lainnya lain daripada asyaksi. Air mani orang lain. Hak tubik mari tu hak orang lain. Ada lagu mana ya? Misal sikit ya. Ka'an khoroja. Seperti bahawa keluarlah ia. Keluarlah. Tak ada ia dah. Seperti bahawa keluarlah minal mar'ati. Keluar daripada isteri tu. Mar'ah tu perempuan. Kita tak dibining lah. Tu. Kecap mar'ah yang umum lah tu. Kalau berlaku dengan cara zina pun super. Cuma kita tak dibining lah. Seperti bahawa keluarlah daripada isteri itu. Mani yurrajuli. Keluar oleh air mani bagi suami. Oh, orang tina tu. Air mani abai dia tu. Baik mari daripada tubuh dia. Kharajah tu ba'da ghusliha. Keluar tu kemudian daripada mandinya, mandi bagi al-mar'ah. Bini memandi wajib ke pasiak dah. Bini memandi wajib pasiak, Pak. Mula sipai semaya. Sek pula ada lagi titik dua. Gapoh eh, nyama-nyama tengok. Ah, abang. Hak piyo ni. Ah, hak abang dia. Air mani, lebih lagi mari. Dia tahu. Haa, tu. Tengok dengan sipak dengan gapo tu, cek. Haa, maka lepas orang mani siap tu. Haa, sampai tu istibrok tu jalan mulai dulu nak mani tu. Kadang-kadang tu ada lagi sisa-sisa dari puluh impi dan dari rahim dia. Dari farad dia tu. Haa, tu. Maka, keluar. Lagu mana? Keluarlah boleh mandi bagi suami lepas pada isteri itu mandi wajib siap. Ada. Oh, tunggu tu. Keluar. Ada. Lepas tu, apa rupa? Tak masalah pula. Air mani keluar daripada isteri. Air mani tu hak suami. Tapi keluar daripada isteri. Pada macam mana kata hak baik-baik dia? Macam mana kata hak baik dia? Bi an wuti'at. Ini taswir rupa ni. Tu. Wazalika khuruju maniyir rajuli dia. Minal mar'ah. Wazalika khuruju maniyir rajuli minal mar'ati dia. Khuruju maniyir rajuli minal mar'ati. Musawwaru. Ditaswir akan dia. Keluarlah mani lelaki daripada seorang perempuan tu laku mana? Taswir rupa tengok. Bi an wuti'at. Dengan bahawa diwati, dijimuk akan dia, akan al-mar'ah. Tok laki jimuk dia, wati dia. Wuti'ah tu fi duburiha. Diwati pada duburnya duwat bagi al-mar'ah. Wati kot berubur. Haram hukum dia tu. Dia kau suku hara tu masuk dalam liwat sugra. Liwat sugra. Liwat asghar. Haram. Tak boleh. Dalam tubuh dalam badan isteri kita tu semua halal belaka malaikat lagu buruk satu je tadi. Masuk dekat. Hak tu tu haram. Syarat tak benar. Tiba-tiba giwati juga. Langgar perintah Allah. Sukulah dosa dia tu. Cuma dia kira hukum mani ni. Ya wati pada dubur. Bila wati pada dubur, nyata kata hak tubik tu bukan hak bini cerak. Hak bini tak tubik ke bunga. Nah, maka nyata kata hak keluar daripada dubur itu mandi bagi suami dia. Lepas pada mandi wajib siap, tubik bagi ke bunga. Maka hak tu lagi mana? Tak wajib mandi lah. Tak wajib mandi lah. Yang mandi siap dah. Tak wajib mandi lah. Tapi wajib kerana air semayah. Dia masuk dalam batak air semayah. Sebab dia keluar satu betul daripada rebut ni. Baik tu dah. Tak wajib mandi. Tapi wajib air semayah. Ada hak tak wajib air semayah. Tapi wajib mandi. Keluar mandi tu sendiri. Dia tidur semayah. Dia tidur tetap pakai bunga molek. Lepas tu ngigar keluar mandi. Tu, air mandi dia tak batal. Itu air semayah tak batal ni. Air semayah tak batal. Dia tak pernah asma, dia tak puan tau. Tu. Lepas tu, gimana ni wajib? Tak wajib, orang panggil tak batak asma, tapi wajib mandi. Hak ni,
tak wajib mandi tapi batal air semayan. Ikut tu. Dah. Lagu tu. Ni buat masalah ya. Au kubu liha atau pada dubu liha atau diwati akan dia akan almarah wati bini dia. Fi kubuliha pada kemaluan hadapan tu lah. Pada farad tu. Fi kubuliha. Pada kubulnya kubun bagi almarah. Jimak kot jalan biasa ni. Mana jimak kot jalan depan. Lepas tu nak tahu di mana kata hok bining, hok abel dia. Walam takdi syahwataha. Wanhan. Belum tunailah ia. Belum tunailah ia, ia almarah. Syahwataha akan syahwahnya, akan keinginannya nyo bagi almarah. Belum tunai, orang panggil tak sampai cusut jauh lagi. Tak sampai, tak climax lagi. Tu. Bini dia tak sampai. Bila bini tak sampai, bini tak tubik. Habis sampai dulu, habis ni tak depo, sampai dah. Bini tak sampai lagi. Maka bini bila tak sampai kepada syahwah, tak tunai syahwahnya lagi, dia tak potong lagi, dia tak kenyang. Maka isteri tu, air mani tak keluar lagi. Maka bini dia tahu kata, Ben, pasang ni sebab umur. Tu, Ben ni sebab umur. Tak ada pemutah. Lepas tu, akhirnya bini dia pergi mani-mani, keluar mari air mani tu pula. Kalau Ben dia nyata, kerana dia tu tak sudah. Tak sudah lagi. Nampak tu dah? So, situ. Nyata kata, katanya tak tunai. Tak tunai syahwah tu banyak mana? Rupa lagi mana pula? Bi angka dan sahiratan taswi banyak pula. Tino hok tak sampai syahwah, tak tertunai syahwah, tak sampai kepada jun sujud dia dah. Rupa lagi mana? Bi an jadi wazalika. Adamu qada'il mar'ati syahwataha. Wadhalika adamu qada'i al-mar'ati syahwataha. Tidak menunailah oleh perempuan akan syahwatnya. Tidak ada lagi ke ni? Balang itu. Masih lagi. Duk ada tu dah. Macam lagi sikit tak? Kena sedap lah ni. Itu dia. Sorry. Aduh. Lagu mana tak tunai syahwat? Bi ankanat musawwarun. Ketiadaan menunai oleh perempuan akan syahwat dia. Orang tindak tak sabar cuci sujud ni. Lagu mana? Rupa dia. Bi ankanat dengan bahawa adalah ia almar'atu tu saghiratan. Budak. Budak lagi. Budak ni dia tak sabar. Dia tak rasa. Kalau kita jimat dia, let lelaki dia rasa. Let tindak dia tak ada rasa sedap. Dia tak sampai kepada syahwah dia. Tak ada air mani lagi kawan. Baru 7 tahun. Apa yang tahun saja. Misalnya. Tu dia. Tu. Nikah tu sah dah tengok mulia tahun. Siti Aisyah. Tapi budak Arab ni 9 tahun. Sah dah. Nikah tu sah dah. Jimat tu boleh dah. Kalau kemampuan dia untuk nak terima tu. Boleh ya. Tak apa. Tak ada masalah. Tu. Cuma kalau budak dia tak tertunai syahwat. Maka nyata kata yang keluar itu bukan air mani hak dia. Au balighatan ataupun yang balik ia ia almarah tu orang tina usaha ni balik dah. Berarti orang balik ni sampai syahwat dah. Tapi naimatan. Orang balik yang tidur ia. Kita jimat isteri bini dah tidur. Oh tu. Itu laki pun kok mano lapar dah. Oh. Tak ada khabar apa dah bini pun dah tidur. Makruh tu makruh jimat tak istilah kadang tidur. Ya kena bagi khabar ya bawa ada penyakit duduk behok. Suami pun akan hasil penyakit, bini pun akan hasil penyakit. Ya kena bagi hasil dua-dua, orang panggil ada perasa air dua-dua. Bawa jadi ubah. Ubah. Tapi bini dah tidur, abai pun dah jimat dia, dah wati dia. Maka bini apa baru agak apa? Siap tu dah lah dia. Sudah. Bangun mari pergi mani-mani-mani tu keluar air mani. Cik kata bini dia tu tak sampai syahwah dia, mungkin dia tidur.
cuma orang panggil apa dia, dia tu baligh lah tapi dia tidur tu, maka tak tertunai syahwat dia. Ayat keluar hak mana itu ya kena wajib mandi ulang-ulang tu sebab jimak. Walaupun dia tidur pun dia berlaku jimak, dia wajib mandi. Tapi lepas pada mandi siap, tubik mari tu, hak tubik tu bukan hak diri dia orang panggil, hak suami kerana dia tidur saat ni. Au mukrahatan atau peranaimatan, ataupun perempuan yang baligh orang besar dah, yang dipaksa akan dia, akan perempuan yang baligh dipaksa di atas jimak tu. Orang kena bangkap ni dia tak ada kuasa, tak ada nafsu. Kalau kadang-kadang dia tak sampai, tak sampai dia, ya sebab kena bangkap gitu, ya bukan tencai dah. Tu. Sampai tu yo yo payah lah. Orang tino hak jenis payah keluar dah so, lepas tu dia kena bangkap pula, kau payah. Kau payah. Habis itu tu. Eh dah. Berarti kalau hak dia pun kalau hak dia, kalau lah misalnya dia bertubik juga sekali dengan abang dia, hak tubik mari tulis di hak dia, tapi tu pun keluar pula dengan awalan dia. Dengan awalan dia kena kali mula-mula. Tu dah. Tu dia tengok pula. Ya masalah ini dia, kalau lah nyata kata hak dia, nyata kata hak dia, lepas tu hak tubik mari tu bukan, bukan mani hak mula-mula tu di. Faham tak? Hak lain pula, hak yang bukan, hak mana, hak tu juga tapi duk ada lagi. Duk ada lagi. Habis tu bila dia tubik mari tak rasa ke apa, dia tak rasa ke apa, mara tu, hak tu tak wajib. Tak wajib lah. Tapi kalau tubik mari ada rasa air pula, kan saat ni ada tubik mari ada rasa air, maka hak tu tu kira tu awalan tu. Kira awalan. Ha tengok, wa kharaja bi awalan. Habis dah tu dah. Al khariji minhu, di mani bagi seorang hak keluar daripada diri dia. Keluar daripada diri dia. Wa kharaja bi awalan, dan keluar dengan kata awalan pada mula-mula kali keluar dia. Ma izastadkhalahu, masa Allah apabila, ma tu ma, ma orang panggil ma masdariyah izazat dah. Keluarlah oleh istadkhalahu, memasuk, mempermasuk ia seorang, hu akan, dia akan almani, ia bubuh semula. Air mani tu baik dah, ia boleh jarum, ia serok dengan jarum tu, ia pocok masuk dari lubang ia semula. Puh, air masuk. Haa tu. Maka hok masuk duduk dalam tu, tu baik lah nak kata apa lagi dah. Summa kharaja, kemudian keluar ia, ia almani, almustadkhal lah ni. Ayat mani yang dipermasuk saat itu keluar mari. Berarti keluar tu bukan rok mula-mula dah, dah rok yang kedua. Kalau mani tu tapi kali yang kedua orang panggil. Maka fala husla bihima. Nampak tu dah. Maka tidak wajib mandi bihima, bi apa? Dengan sebab kedua-dua. Bi. Bi apa weh? Dua masalah tak tu? Jomurak dua. Kalau fakharaja bimani mani yuwairi, so, situ fakharaja bi awalan ma istadakala. Tafrek belakang dua-dua. Tafrek pada kharaja dua-dua tu. Fala guslah, maka tidak ada wajib mandi, tidak ada jenis wajib mandi bihima, dengan sebab kedua-dua. Tu bihima ke apa? Bimani yuwairihi wa wal mani al mustadkhal. Bihima rajak situ, bihima ay bi, bimani ghairihi wal mani al mustadkhal. Tu dia mani bagi orang lain dan mani yang dipermasuk kali kedua tu, hak tu tak wajib kita mandi dah.
wajib kita mana itu. Kerana tak masuk dari awalan. Tak masuk dari awalan. Tapi batak ismaya itu masuk dari benda keluar daripada warak puluh. Batak ismaya. Tapi tak wajib mandi. Itu dia. Habis situ. Wasum miyan mani yumaniyan. Oh, banyak lagi tu. Cara cek air mani tu. Semula lah nampak. Lewat dah orang sore ni. Yalah. Wallahu a'lam. Ada yang sana? Nak lagi? Nak lagi baca di? والله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفعك إلا يشاء وعمل لا يرفع وعلم لا يستجاب نسألك علما نافعا ورزقا طيبا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الحمد لله رب العالمين